stuff. I've got all these tacos. Again, my kids look like that. This is, I get them. There's no more about saying I'm going to do that. Ya Allah, Tuhan kami, kami berhimpun pada pagi yang mulia ini, ya Allah, mendatangkan memohon kepada-Mu, ya Allah. Kau ampunlah dosa mereka selepas itu, ya Allah. Kau juga rahmat atas seluruh mereka, ya Allah. Dan kau letakkan mereka dalam golongan-golongan yang beriman kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bahasa harapan kami mohon kepada-Mu, ya Allah. Kau terangilah dan kau keluaskanlah lubang-lubang kubur mereka itu, ya Allah. Sehingga kau jauhilah dan kau hindari segala fitnahan dan sesaan kubur menuju, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kau jadikanlah lubang-lubang kubur mereka itu, ya Allah, daripada lubang taman-taman syukur-Mu, ya Allah. Allahumma khdina Nabi Husni Khatimah wa la takhdim alayna, ya Allah. Ya Allah, bisru'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Nabi Umi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.